各位同胞，大家晚上好。Saudara saudari Panakam。Malam ini saya datang sini bersama dengan beberapa pemimpin tempatan di sini. Saya juga pakai kuih. Oleh kerana ini adalah simbol keberanian dan kegagahan rakyat jelata Malaysia.35 tahun di dalam Barisan Nasional. 在国政马华35年的历史。Hari ini saya keluar dah 2 tahun. 2 年了，我退出马华工会，加入公正党。Kenapa? Oleh kerana saya begitu lama di dalam Barisan Nasional.Saya faham perasaan rakyat di bawah. I know the feelings of the people of Malaysia. Dan saya tahu hari ini mereka nak ubah. Dia nak reformasi. Dia nak tumbangkan kerajaan yang rasuah dan zalim ini. Umur saya bukan muda lagi. Walaupun nampakMuda. Kenapa nampak muda? Oleh kerana bila saya jadi Menteri Kesihatan dan saya belajar banyak daripada doktor-doktor apa itu awet muda. Kalau anak awet muda tak akan jadi tua. Betul tak betul? Awet muda bagi saya hari iniReformasi dan perubahan yang dikehendaki diinginkan oleh rakyat Malaysia, Cina, Melayu, India. Saya 35 tahun dalam Barisan Nasional, selesa 15 tahun sebagai anggota pentadbir. Ini yang cermu sejak unit猫功夫的副部长，九年卫生部的部长。Saya tahu apa itu keselesaan. When you are in Barisan Nasional, your life is very comfortable. 你的生活很舒服的，在国政。为什么我要？加入共产党明年，因为我知道今天三个政党在明年可以改革，可以改变改进的人民的痛苦跟辛苦。Saya terlibat di dalam bersedua. Saya sokong program Ambika.Saya sokong program Bersih. Kenapa? Oleh kerana kita nak satu pilihan raya yang adil. Yang adil terhadap rakyat. You tengok. Kapak. Jabuah. Tekuahisi. Seruan. 2000.的选民，12万，对不起，12万的选民，是120,000 pengundi di dalam kapal di Selangor, Putrajaya 7,000 pengundi, satu kawasan parlimen begitu ramai pengundi.Berbanding dengan Putrajaya 7,000 pengundi. Mereka baik tipu helak. Bukan sahaja di sana, di banyak kursi di Kuala Lumpur sama juga. Oleh kerana
yang digunakan oleh UMNO dan Suruhanjaya Pilihan Raya, saya terlibat di dalam persidua. Bila saya di sana di Kuala Lumpur, saya juga Xiu Lingqi the 事件, 我在吉隆坡过夜，我在加兰德拉加拉乌过夜，因为我知道很多领导会在 Bigfields， 在另外的地方，我也知道呢，在那天晚上，那就是7月8号，这个警察下来不会允许任何人进入吉隆坡中心，或者让任何人在吉隆坡出去到别的地方。Pada malam itu saya bermalam di Kuala Lumpur pada 8 hari bulan Julai. Oleh kerana saya tahu banyak pemimpin akan di One Central.Kurang pemimpin di dalam pusat Kuala Lumpur. Saya masuk sana dengan 3 anak saya. Wasangar nan hai zi gen wo yi xi. Women chong Masjid India. Zai Masjid India, women ge zhe ge jing cha se zhe ge chui le dan. Di sana saya kena pertama kali di Masjid India.Bila saya memimpin pada masa itu 2,000 orang, saya kena tembak dengan pemilih mata. Waktu pertama kali di hidup saya, kehidupan saya. Dulu Barisan Nasional mana ada polis nampak saya ditabik. Hari ini dia tembak saya dengan pemilih mata. Saya takut tak? 2,000Pendikut takut tak? Anak 3 saya takut tak? Mereka tak takut. Walaupun ditembak dengan pemilih mata, air kimia daripada meriam, mereka terus nak hala ke Stadium Merdeka. Jadi, kita mempunyai tujuan di Stadium Merdeka. Kita jalan hala ke sana. Bila kita masuk ke Pudu Raya, beribu-ribu orang ikut rombongan saya. Bila kita sampai ke Jalan Sultan, Sultan Du, woman de dui wu zheng jia dao qi wan ren. Di sana saya hampir sampai ke Stadium Merdeka. Rombongan kita berpuluh ribu orang, yang terbesar di dalam persidua. Kita sampai ke Stadium Merdeka. Di sana, jingca kenal saya. Polis di sana, dia kenal saya. Saya dengan mereka berbicara, dengan mereka berbicara, dengan penuh sopan santun saya bertukar fikiran dengan pihak polis Jalan Sultan. Saya beritahu mereka, anda semua polis adalah polis di Raja Malaysia. Betul tak? Penaun dan ketua kepada polis di Raja Malaysia adalah Duli Yang Maha Mulia Tuanku Agong Malaysia Tuanku Merzan. Betul tak? Apa yang Tuanku Merzan kita kepada polis dan kepada rakyat? Dia kata dia tidak Agong kita
ketika supaya kita berkumpul di dalam stadium. Saya beritahu polis, hari ini kita nak masuk dalam stadium. Kita nak patuh kepada kita Tuhanku. Pilihlah hari ini, dengarkah polis Raja Malaysia, dengar titar daripada Tuhanku, atau dengar titar daripada Krishnamurti. Mereka kata tunggu. Mereka bincang satu sama lain. Lepas itu dia kata kepada kita, kita membenarkan kumpulan besar ini kumpul di sini dan berucap di sini sepanjang 10 minit. Saya ucap, Hatta Ramli daripada PAS ucap juga. Dan selepas itu polis tak tembak kita. Mereka membenarkan kita ucap, kita nyanyikan negaraku, kita kata daulat Tuanku. Lepas itu kita undur ke Central Market. Dekat Central Market polis tak profesional, tembak kita lagi. Kita cakap kita masuk ke LCC. Bila kita masuk ke KLCC, saya beritahu sudah ada 50,000 orang di dalam demonstrasi pada hari itu. Dan di KLCC kita beri ucapan. Lepas itu FRU masuk tembak lagi. Sudah pukul 6.30 kita semua bersurai balik ke rumah masing-masing. Itulah perbezaan dengan kerajaan Malaysia dengan berapa negara di mana lebih daripada 30 ibu kota di seluruh dunia. Orang Malaysia berdemonstrasi untuk menyokong bersih. Polis tak tembak, polis tak ganggu, polis bantu. Cuma satu negara kita di mana polis pukul dan bertindak ganas terhadap rakyat tersendiri. Itulah Malaysia, itulah Malaysia di bawah UMNO Barisan Nasional. Saya nak beritahu, hari ini kita nampak Singapura. Singapura rakyat 40% sudah sokong pembangkang. Pada PRU12 di negara ini, 48% rakyat di seluruh negara menyokong Pakatan Rakyat. Betul tak? Betul tak? Hari ini kita kurang 30 kerusi. Kalau pada pilihan raya yang akan datang kita dapat 30 buah kerusi parlimen, maka kita akan jadi kerajaan Malaysia Pakatan Rakyat. Woman yang tu san juga kuah pengisi. Woman juga yang tu upasen tercium kosin minta piala. We need another 5%, and Najib and Rosma will become the ambassador in Malaysia and Mongolia. I want to tell you about Singapore. Singapore dia pandai. Kerajaan PAP bawa anak Lee Kuan Yew, Lee Hsien Loong. Mereka pandai. Dia tahu rakyat Singapura, walaupun Singapura ada semua negara yang kaya raya, di Singapura rakyat pendapatan mereka 5 kali ganda berbanding dengan pendapatan purata orang Malaysia. Singapore the renminbi, the current soro, pinching soro, bi woman tuo 500%. 他们的经济, 他们的人口, 包括外国人只是五百万, 5 juta penduduk.
termasuk orang luar yang bernikmat di Singapura. Tetapi saya nak beritahu, Singapura adalah 500% lebih kaya dengan rakyat Malaysia berbanding dengan rakyat Malaysia. Walau bagaimanapun, rakyat Singapura nak perubahan juga. Dia nampak perubahan di Piala 12. Mereka pun nak tuntut lihat perubahan di Singapura. Dia nak demokrasi yang lebih baik di Singapura, kebebasan kepada rakyat di sana. Soi 40% de Singapura suaming ke hama de piao hou ke ban dui ta. Bila pilihan raya selesai, apa kerajaan Singapura buat? Yang pertama di Singapura, seorang India di Singapura diangkat naik sebagai timbalan Perdana Menteri Singapura. Di orang India jadi timbalan Perdana Menteri di Singapura. Lebih lagi, dia dilantik sebagai Menteri Kewangan Singapura. Orang yang kedua, kuasa yang kedua terbesar di Singapura. Di Australia, orang Cina daripada Sabah, Peggy Wong, dilantik sebagai Menteri Kewangan Australia. Di Singapura, bila orang India ini, Taman Samuganathan, nama dia, Taman Samuganathan, dilantik sebagai timbalan Perdana Menteri dan sebagai apa? Menteri Kewangan Singapura. Di dalam bajet baru-baru ini, kerajaan tidak mendendam balas terhadap rakyat yang tolak kerajaan Singapura. Sebaliknya, memberikan 16 bilion ringgit edarkan kepada semua keluarga di Singapura. Taman ke 160亿啊 虽然这样多人反政府， 政府在他预算案，今年的预算案， 分给新加坡的人民 160亿马币， 分给每一个在新加坡的家庭 160亿马币。 我们的政府， 人民在308， 尤其是在比利州、雪州、吉打州，联邦直辖区跟丹州五个州改朝换代，政府做什么？ 把我们的津贴基金呢收回。 Di Singapura, bila 40% penduduk Singapura menyokong pembangkang kerajaan insaf dan sedar kesilapan mereka, mereka ambil 16 bilion ringgit edar kepada rakyat Singapura, Melayu, Cina dan India. Di Malaysia dia buat apa? Subsidi ditarik balik. Elektrik naik. Betul tak? Elektrik naik. Barang naik. Petroleum naik. Gula naik. Makanan naik 30%. Harga makanan naik 30%. Semua ditarik balik. Rasuah tambah buruk. Seperti itu William Borden daripada Perancis masuk ke Kuala Lumpur, pergi ke Pulau Pinang, buat ceramah di Pulau Pinang berkaitan dengan kapal
terpilih adalah Menteri Pertahanan Malaysia pada masa itu, Datuk Sri Najib Razak. Komisen 570 juta ringgit. Tetapi bukti baru sudah muncul. Bukan sekadar 570 juta ringgit, ada lagi banyak wang yang sekarang dibongkarkan, dan kita tunggu siasatan yang akan dibuat oleh mahkamah di Perancis, di Paris itu. Itulah perbedaan antara kerajaan Malaysia dan antara kerajaan di Singapura. Saya nak kata minyak seyulah. Orang cakap seyul, orang cakap seyul. Ron 97 cicak cicilah. Chong Najib Razak 作为我们的国家的首相， Ron 97 起了 气势了，到今天 2块9毛钱， Ron 95， Ron 95 今天起到一块九毛。 我跟你们讲，不只是一块九毛，但是会起价，会起价。政府讲，明年会起到2块3毛半。明年 akan naik RON 95， tahun depan akan naik sehingga 2.35 ringgit satu liter. Kerajaan Malaysia mengeluar minyak yang besar dan gas yang besar. Kenapa naik minyak begitu ketara? Dia kata Singapura lebih tinggi dengan kita, Thailand lebih tinggi dari kita, Philippines lebih tinggi harga lebih berbanding dengan kita. Tetapi Thailand, Singapura dan Philippines, minyak mereka ilek, ilek minyak. Malaysia keluar besar minyak, pengekspor besar minyak. Saya nak mendedahkan satu rahsia kepada tuan-tuan dan puan-puan. Kalau nak buat perbandingan, buat pertandingan dengan Timur Tengah, saya kasih contoh negara Qatar, seyur 1 liter, Kita的钱 只是7毛半 1 liter. Kita RON 95 1.9 毛. Di Qatar 1 liter minyak cuma 75 sen. Pernah dengar putusan Malaysia beritahu kita tak? Perbandingan dengan Qatar 1 ringgit 75 sen 1 liter saja. Oman, kita buat perbandingan yang lain. Oman 1 ringgit 1 liter. Mesir IG 1 liter 1 kuai, 1 kuai 1 ringgit 1 ringgit 6 sen saja. Kita fikirkan negara Iran, Iran 1 liter 的石油3毛半。 马来西亚 1块9毛。 你看吗， 政府赚这样多钱， 国有五统控制， 国有首相五统的这个总会长，
有全面的绝对的权利。Kawan, kita sudah kena tipu lama. Hari ini saya nak rakyat di Lumut ini bangkit oleh kerana saya kata saya pengurusi baru di Johor, PKR Johor. Kalau kita dapat 10 kerusi parlimen berbanding sekarang satu saja yang dimiliki oleh Pakatan Rakyat di negeri Johor, satu daripada 26 kerusi parlimen. UMNO Barisan Nasional 25 buah kerusi parlimen. 我镇25个国会席罗浮洲是我镇的堡垒，马华的堡垒跟梧桐的堡垒。但是我们有信心，我们会胜利10个国会席。Bila kita dapat 10, kita tinggal 20 lagi yang kita mesti menang. Dan 20 itu datang dari mana? Sabah, Sarawak, Negeri Sembilan, Pahang, Perak dan negeri-negeri lain. Perak PRU 12, kita menang 11. Barisan Nasional menang 13 parlimen. Kita menang 11. Pakatan Rakyat, bukan Barisan Nasional, menang 13. Kali ini saya percaya Lumut ini Pakatan Rakyat akan menang di Lumut. Sanlimpa, 我们的部长的多数票很可怜的287多数票，如果他们共产党能够增加150票呢，部长不是马华的部长了，但是明年的部长了。大半年Majority dia 287 undi saja. Saya percaya rakyat di sini orang Melayu, orang India dan orang Cina akan memberi sokongan yang padu kepada calon daripada Pakatan Rakyat di Lumut ini. Kalau kita menang di Lumut, dari 11 kita akan tambah ke 12 kerusi parlimen di Perak, tambah satu lagi. Kalau PAS dan DAP menang lagi 2, kita tambah 3 kerusi parlimen di Perak ini. Akan membantu kita di Johor, Sabah, Sarawak, Negeri Sembilan dan Pahang untuk tumbang UMNO Barisan Nasional Pakatan Rakyat jadi kerajaan Malaysia. Inilah peluang yang terakhir bagi rakyat Malaysia. Kalau PRU 13 kita kalah, orang India masih miskin,
Orang Melayu di luar bandar masih miskin. Pendapatan rakyat tidak boleh naik lagi. Gaji tak naik, barang akan terus naik oleh kerana pada masa itu UMNO akan dendam balas terhadap penundi Malaysia. Dia akan jadi lebih kejam. Anwar pasti akan dimasukkan ke penjara satu kali lagi. Dan lepas itu Anwar tidak dibenarkan keluar daripada penjara lagi sehingga dia jadi orang tua. Jika semua mencuri hutan ini, cipelah. Walaupun dia macam mencuri hutan kami, jika kita ini kemalangan, kita akan mengikuti hutan kami. Hutan kami, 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 最后票算出来的时候，我小的华裔同胞选民啊，把他们88%的票数呢投给明年的候选人，这个是华人的厉害。 Saya berharapan pada malam ini, oleh kerana ini adalah peluang yang akhir bagi orang India, orang Melayu dan orang Cina. Saya harap semua akan sokong Pakatan Rakyat. Lumut, kita kalah parlimen, kita kalah Dun Bangkok. Kedua-duanya, orang India, orang Melayu, orang Cina, sokong Pakatan Rakyat. Saya tahu kita sudah ada harapan, bukan saja di Lumut, tetapi di seluruh Perak dan seterusnya seluruh Malaysia. Apa yang orang India kata? Malaysia, Ma Tringgal Vendu. Betul tak? Malaysia, Ma Tringgal Vendu. Betul? Jika semua menteri ada ikat jiwa, dan saya akan mencang hal selesai. Dari saya kanfa, heye, ijin yang poci lah. 黎明不久了会到了。我们等54年了，朋友们，这个机会如果我们没有抓住，拜拜了。我们要找另外一个最高领导，好像安华，我们要等多25年才可能会有一个安华。 出现在马来社会的这个其中的一出现，我们要等25年。今个你等你在乌巴卡里尼本比亚里12、13， bila Anwar sudah dipenjarakan sekali lagi, kita nak tunggu tambah lagi 25 tahun sebelum masyarakat Melayu boleh memunculkan seorang pemimpin di mana karisma dan kebolehan seperti Anwar Ibrahim. Hari ini saya minta semua, malam ini saya datang jauh daripada Kuala Lumpur. Saya diberitahu saya akan ucap last malam ini, tapi saya beritahu Kapten Shumugam, saya beritahu kalau last speaker banyak kerusi akan kosong, sudah balik. Tetapi saya sudi datang oleh kerana saya nak pastikan, saya nak menyumbang kepada kemenangan Pakatan Rakyat di Lumut, di seluruh Perak dan seterusnya di seluruh Malaysia. Selamat malam dan terima kasih. Minta ya bang, sijil.
merangkap pengerusi Parti Keadilan Rakyat Negeri Johor. Terima kasih. Tuan-tuan dan puan-puan, sebagai penutup tirai pada hari ini, kita ada persembahan terakhir